Suasana pilu menyelubungi Jeti Perikanan Kemasin Bachok apabila mayat pertama daripada empat pemancing yang hilang dalam kejadian bot terbalik dibawa naik jam 2.18 petang Selasa 30 Jun. Mangsa dikenal pasti sebagai Ahmad Syafiq Che Alim, 29 tahun, selepas proses pengecaman dibuat ibu bapa mangsa Ghaniah Deraman dan Che Alim Muda. Ibu bapa dan keluarga mangsa dilihat tidak dapat menahan sebak sebaik bungkusan hitam yang berisi mangsa dibuka bagi proses pengecaman. Mangsa ditemui agensi penguatkuasa maritim Malaysia APMM ketika menjalankan operasi pencarian dan penyelamatan SAR melalui unit penyelam. Pengarah APMM Kelantan Kapten Muhammad Nur Syam Asmawi Yaakob berkata, mangsa ditemui dalam ruang rehat bot di kawasan laut berkedalaman 40 meter.